Damn face. Dari selatan tanah air kita berkelana. Kini giliran pantai timur membuka pintu menjadi tuan rumah bagi pasukan Harimau Malaya malam ini. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke malam penyatuan jiwa. Malam untuk kita lupakan segala sengketa. Malam untuk negara, malam untuk Harimau Malaya. Malaysia berdepan dengan Kepulauan Solomon. Untuk pasukan pada malam ini masuk pada Stuart Wikin. Peluang bagi Stuart Wikin. Cubaan yang baik ada Biasan, tetapi Philip Manggo berada di sana untuk menafikan gol pertama pasukan Malaysia. Masih lagi dalam kawalan Matt Davis, Arif Aiman pula di sebelah kanan. Cuba mendapatkan Hendrik. Wantu yang baik Arif Aiman. Masih lagi Arif Aiman, hantaran yang agak tinggi. Namun ini peluang bagi Corbin bagi memastikan kubu beliau tidak dibolosi. Nah, ini bahaya bagi pasukan Malaysia. Shihan gagal dan peluang bagi Rafael Leai. Gerakan pertama, percubaan pertama, kesilapan pertama daripada benteng pertahanan pasukan Malaysia menghadiahkan jaringan kepada lawan yang misteri ini, Kepulauan Solomon. Membuka jaringan di Kuala Terengganu daripada benteng pertahanan pasukan Malaysia. Ya, memang betul kesilapan, kerana pada saya Shihan tidak perlu keluar daripada gawang beliau, kerana di situ kita lihat bagaimana Feroz sudah pun memberikan tekanan. Dan pemain berjasa nombor 11 Gagama Feni, beliau bijak memperdayakan kerana beliau melihat Shihan sudah pun keluar daripada gawang, dan beliau melakukan satu hantaran lintang. Dan di sini kita lihat Rafael Lai mudah untuk, tetapi satu saja gerakan dan mistik yang dilakukan oleh pemain-pemain perlu melakukan kepada Paulo Josue. Satu tampanan Paulo Josue. Lihat saja kepada celebration yang dilakukan oleh Philip Manggo ini. Walaupun percubaan daripada Paulo Josue seakan-akan mampu untuk menghasilkan sesuatu bagi Malaysia. Yang baik mendapatkan Arif Aiman sebelah kanan. Masih lagi berdepan dengan Calvin. Dilepasi. Oh, adakah itu kekasaran dan penalti? Baru sahaja diperkatakan tentang kelincahan pemain ini. Beliau memulakan gerakan ini dan beliau memaksa kekasaran daripada Calvin Ohasio. Selepas kali ketiga beliau berjaya melepasi pemain itu. Rudy. Ya, satu gerakan yang betul baik. Kita sudah lihat mungkin dua atau tiga kali gerakan yang dilakukan, dan kali ini beliau bijak menggunakan kelajuan. Arif Aiman, peluang bagi Arif, mudah, jaringan, tenang. Ini adalah MVP bagi Liga Malaysia, Arif Aiman Hanafi. Dan Malaysia mendahului pasukan Kepulauan Solomon selepas ketinggalan di awal minit ke-11. Ya, satu jaringan ataupun tenangan yang begitu baik yang dilakukan oleh Arif Aiman. Pace bola yang begitu laju, beliau meletakkan bola di sebelah kiri pintu gol pasukan Solomon, Kepulauan Solomon. Dan saya rasa walaupun Philip Manggo sudah pun membaca, tetapi cuman, wow, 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 daripada Safawi Rasid. Beliau kembali ke Kuala Terengganu, tempat di mana beliau dilahirkan kariernya selaku pemain bola sepak. Tiga touch yang diperlukan. Baik, kita lihat bagaimana hantaran yang dilakukan oleh Lita dan kawalan bola yang betul baik. Dua sentuhan, dan juga ini adalah sentuhan yang terakhir melalui kaki kiri beliau. Beliau melakukan voli untuk menewaskan Philip Manggo. Satu jaringan yang pada saya mungkin begitu lama yang ditunggu oleh Safawi, kerana pada inilah gerakan yang baik, inilah momentum yang diperlukan, dan inilah kombinasi yang diidamkan sebagai penutup kepada malam yang penuh bermakna. Berikan kepada Safawi Rashid ataupun Sami Safari, kerana beliau melihat ataupun menguis bola sebentar tadi, memberikan bola kepada Litak, dan Litak melakukan satu first touch yang betul baik dan mudah untuk melepaskan rembatan musik kaki kiri beliau.